Museum ini merupakan replika kapal Portugis yang bernama Flor de Lamar. Kapal perang ini digunakan oleh Portugis semasa menyerang Melaka pada tahun 1511. Di dalam muzium ini terdapat duit-duit lama, meriam, peti besi, lukisan, replika kapal dan peta-peta yang menceritakan sejarah maritim di Melaka. Kapal ini merupakan antara kapal kebanggaan Portugis. Kapal ini didapati banyak masalah sejak pelayaran sebelumnya. Kapal Flor de Lamar dikatakan karam di antara Melaka dan Samudra semasa sarat membawa pulang harta rampasan. Kapal ini dikatakan banyak mengikut ekspedisi menjajah termasuklah digunakan sewaktu pengembaraan ke India bersama 22 kapal yang lain. Kapal ini digunakan sebagai kapal perang dan juga sebagai pengangkut hasil rampasan. Kapal ini juga bertanggungjawab menakluk Goa di India serta menakluk kerajaan Melayu Melaka. Kapal ini dikemudikan oleh jeneral yang bernama Alfonso de Albuquerque. Begitulah sedikit sejarah tentang kapal Portugis yang bernama Flor de Lamar.